Untuk ilmu, ilmu benda nak bagi tahu ni dia kena dengan hikmah lah. Ada benda yang kita boleh bagi tahu terus, ada benda kita kena pelan-pelan dan macam-macam. Solat di belakang imam dalam dalam musannaf Abdul Razak, Nabi kata la taqra'u illa suratul Fatih illa Fatihatul Kitab. Jangan kamu baca melainkan Fatihatul Kitab. Tapi ada juga riwayat dan Quran kata wa idza quri'al Quran fastami'u lahu wa ansitu. Apabila dibaca Quran kamu hendaklah dengar, kamu diam. Dan ada riwayat yang sahabat tak baca di belakang Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh kerana ulama hadis dan fiqh mereka tak dapat beza yang mana dulu yang mana kemudian, mana nasikh yang mana mansukh. So ada dua pandangan. Sama ada kita boleh baca Fatihah di belakang imam ataupun kita boleh diam apabila imam membaca Fatihah dan surah, hanya mendengar imam baca. Kedua-duanya betul. Tak ada orang kata oh tak betul, betul, betul. Kedua-duanya mazhab. Satu lah mazhab Syafi'i, yang lain di dalam mazhab Abu Hanifah juga kedua-duanya boleh dipakai. Setengah orang ingat kalau Abu Hanifah tu macam sesat pula. Nah, imam. Ha? Ha?